Oke, kita tengok yang seterusnya, transaksi ketiga, bayar deposit dan sewa kepada Encik Abu. Dengan deposit ni 10,000 dan sewa untuk bulan Januari lah 5,000. Bayar melalui bank online transfer. Maka untuk buat yang ni, kita sign agreementnya dengan Encik Abu. Lepas tu, kita issue payment voucher daripada bank. Maka kita tengok macam mana payment voucher ni diisi. Sama juga payment voucher ni dibeli daripada kedai alat tulisan. Dia macam tu lah, standard lah. Dia ada tarikh 3 hari bulan Januari 20X4. Okay. Ini untuk check nombor, tapi kita tak ada lah. Transfer, online transfer. Dia ada nombor, tulis nombor di sini. Yang online transfer slip tu letak di belakang lepas kamu transfer, dan Encik Abu akan bagi kita receipt. Kita letak di belakang juga. Lepas tu kita clip sekali, kita buat 2 lubang, filing. Okay. Biasanya dalam payment voucher ni, kita buat satu stamp untuk chop di sini. Sebab payment voucher ni kita perlu tahu payment voucher ni diisi daripada siapa. Biasanya stamp tu akan mengandungi maklumat syarikat yang register lah, AA, Signage Cruise. Lepas tu, tax ID, nombor, dan address, telefon number. Dia biasa kita buat satu chop, kita chop di sini lah. Untuk tahu daripada mana isu yang ni. Lepas tu kita tulis yang maklumat yang penting dulu, bayar kepada Encik Abu. Kan? Dia pemilik kedai lah. Kita ambil nombor IC dia. Abu ni banyak orang nama Abu kan. Mana tahu dia bayar kepada siapa kan. Nombor IC. Ataupun sekarang kita guna tax invoice kan. Kita kena ambil tax ID dia lah. Tulis di sini. Okay. Jumlah berapa? Ini 10,000. Amount 10,000 kan. Okey, yang penting sekarang particular ni kita tulis ini untuk apa? Deposit, sewa kedai. Okey, ini kedai banyak lah. Kedai di mana? Tulis nombor address lah. Nombor 1, jalan apa-apa, jalan tua ke, jalan muda ke, Penang ke, mana kan, tulis dia punya address. Lepas tu yang bawah ni, deposit ni macam mana dia kira? 5,000 sebulan dalam 2 bulan kan, dia macam tu detail dia. Lepas tu habis tulis ni, kamu tak boleh transfer dulu. Habis tulis payment voucher, kamu kena bagi kepada bos untuk sign dulu. Adam kan, Juliana ni dia sign kat bawah ni. Juliana saya kat bawah, dia tak issue lah kan. Lepas dapat sign daripada bos Adam untuk approve dia baru boleh transfer. Lepas transfer dia ada bank slip kat belakang. Lepas tu dia ada Encik Abu ni, dia bagi kepada Encik Abu kena sign di sini. Dia ni receipt payment lah. Orang Encik Abu ni tak mengaku dia tak dapat duit ni kan. Encik Abu dia sign lah kan. Lepas dia sign, kamu akan attach dia punya bank slip di belakang. Lepas tu kamu letak dia punya apa tu, receipt daripada Encik Abu kat belakang. Okay. Dari sini ada satu yang penting juga. Ini voucher number. Okay. Online transfer tu satu benda. Okay, sorry ini silap. Sini voucher number. Voucher nombor ni macam receipt nombor tadi lah. Semasa kita filing tu dia kena ada satu susunan. Biasanya voucher nombor ni kita tulis macam ni. Payment voucher bulan 1 dash. Ini voucher yang pertama. Pembayaran yang pertama 001. Maka dari sini PV 01/001. Dia macam tu lah ya.
Okay. Ini yang online transfer number, transaksi ini, ataupun check number. Tulis di sini lah. Okay. Jumlah 10.000, bawah ni kena complete lah. Okay. Kita balik tengok ke atas ya. Nombor appendix. Ini bermaksud berapa dokumen di belakang yang ada. Untuk kamu ni ada 2. Satu, receipt daripada Encik Abu. Kan? Satu lagi, online transfer. Bank slip. Bank slip lah, tulis. Kan? Cash portfolio. Ini biasanya dia untuk record di itu pokok tunai kan. Bukan surat nombor berapa. Ini nombor 1 lah. Lepas ni kita akan masuk. Okay. Ini ledger, account. Okay. Apa ni ledger? Ledger ni biasanya kalau kita guna komputer kan, dia akan ada satu nombor untuk tiap-tiap satu account. Lepas tu ada nama account. Yang ni satu tu memang daripada apa tu untuk payment voucher kan mesti guna bank lah. Tak ada pilihan lain lah. Tapi bank sudah keluar kredit 10.000. Debit di mana? Tulis di sini lah. Satu tu nombor account nombor. Satu tu nama account. Okay. Nama account ni asset, semasa, deposit. Kan? Nombor account ni dia biasanya kita sebelum kita mulakan account, kita ada satu chart of account. Chart of account ni biasanya kita minta accountant buat untuk kita bayar lah. Dia keluarkan chart of account untuk kita. Lepas tu kita guna chart of account tu untuk buat satu masuk dalam komputer sistem untuk kita record lah, untuk buat record kemudian. Biasanya ini dalam kita set up chart of account, kita akan letak asset semasa yang nombor, kalau ikut UBS system dia ada 6 nombor. So kita ada asset semasa. Deposit ni biasanya 04. 01 digunakan untuk bank, 02 untuk tunai runcit, PT cash. 03 atau 04 sama ada satu untuk prepayment, satu untuk 03 guna untuk inventory biasanya. 04 atau 05 guna untuk deposit dan prepayment. 04 ya. Slash 01 lah. Sebab kalau dalam UBS ni dia ada 6 angka aja kamu boleh masuk sebagai nombor untuk identify account ni. Tapi untuk software lain kan, dia ada 8, mungkin ada yang ada 6 macam tu lah. Dia tak sama, setiap software dia lain sikit. Okay. Ini cara untuk tulis payment voucher. Both side, you transfer duit, lepas tu you suruh Encik Abu mari, dia bagi kamu saya ni, dia dah terima, dia bagi receipt. Letak kat belakang, clip 2 lubang sini masuk dalam file. Okay. Mari kita tengok macam mana kita masuk benda ni dalam buku tunai dan ledger kita. Okay. Ini letak di atas. Okay. Buku tunai, ledger. Okey. Balik sini ya. Ini 3 hari bulan juga kita bayar kepada Encik Abu deposit untuk kedai sewa. Kan? Folio dia kita ni guna PV, payment voucher. Bulan pertama 001. Kita keluar duit 10.000. Tinggal berapa? 290.000. Okay. Ini kredit lah. Kan? Kita buat tabel entry sekarang macam kita bincang dalam papan hitam. Lepas ini kredit, ada debit dia. Debit, macam kita bincang tadi, kita akan debit di account aset semasa, deposit, sewa. Maka kita ada ledger. Aset semasa, deposit. Okay. Dia macam ni. Kalau deposit ni, kita mungkin kita banyak deposit kita bayar kan, kita akan masuk dalam satu account untuk yang ni lah.
Kalau katakan kamu dah sewa banyak kedai kan, deposit sewa ni dia akan ada satu account sendiri. Cuma untuk sewa kedai saja. Tapi untuk kita punya purpose, kita punya latihan ni, kita deposit tu, kita sewa satu kedai saja, kita tak perlu deposit banyak, kita just buat satu account. Ke bank sudah kredit, maka deposit ni dia debit. January 3, kita bayar kepada Encik Abu, sewa kedai. Deposit. PV, folio dia PV 01/001. Yang pertama, lepas tu, ini deposit 10,000. Okay? Maka dengan tu, kita catatan buku dah settle, siap. Kredit, buku bank, debit, ledger, access semasa. Dengan bukti transaksi payment voucher ni. Belakang ada satu receipt, ada satu payment online transfer slip. Okay? Itu untuk transaksi ketiga.